Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Welcome back to YouTube channel TV Sehat Cikgu Teha Okay Hari ni Cikgu Teha nak sharekan lima uh, rahsia Ataupun lima tips Kekal kurus ataupun turun berat badan Di waktu puasa Okay Okay, so korang dah ready ke? Okay, ambil pen catat. Tak adalah. Korang hanya perlu dengar je. Untuk santai-santai je untuk korang faham. Okay, untuk peringatan untuk korang. Dan juga cik Tihah sendirilah. Okay, apa yang pertama tips uh, atau perhasil kurus yang pertama ni? Uh, InsyaAllah lah korang boleh lah turun 2-3 kg sebelum raya kan? Uh, ataupun kalau konsisten betul-betul rajin exercise, lagi cepat turun berat ataupun uh, boleh pakai kebaya raya ni insyaAllah. Okey. Yang pertama adalah uh, keep on je suku-suku separuh tu. Okey. Uh, suku-suku separuh macam mana yang Cikgu Tihang hajar hari tu uh, Yang nasi uh, Yang yang Cikgu Tihang hajar hari tu kat korang Aduh Okey, macam ni. Suku-suku separuh. Suku nasi. Suku uh, uh, lauk. Dan juga separuh sayur ataupun ulam. Okey. Uh, korang on je cara makan macam ni. Uh, jangan betul-betul dah puasa sehari yang tak makan. Korang buka puasa korang makan nasi satu pinggan penuh macam tu ha, macam tu tak boleh okey ah ha, berat badan, berat badan korang ha, tak akan turun malah lagi naik ha, kalau macam tu okey yang pertama still on suku-suku sparoh -suku ha, lauk cara pemilihan lauk semua tu pun sama juga okey ha, kalau boleh pilih lauk yang ha, buatlah ikan siakap steam ke ayam steam ke ayam grill ke sup ayam ke tom yam ayam ke sedap setiap je tu kan. Sayur pula, kurangkan sayur buah goreng. Macam biasa macam Encik Utyah beritahu hari tu. Okay, yang kedua. No more manis-manis. Okay. Dah tak nak dah makan manis-manis. Macam mana bulan puasa tahun lepas. Sekarang selalu setiap tahun kan korang akan makan kuih. Kalau setiap kali buka puasa, mesti ada kuih. Betul tak? Mesti ada kuih dan korang akan beli. Macam-macam lah, sagu gula maka ke, tepung talam ke, yang manis-manis tu. Kalau boleh, korang buat sendiri. Kalau teringin nak makan lah, bukannya straight sangat sampai tak boleh makan kan. Kalau boleh, korang buat sendiri benda tu. Ataupun boleh je korang nak makan. Macam karipap, makan satu biji. Ha, cukup lah, esok ambil pula seri muka satu biji. Macam ha, buka puasa tu. Jangan hari ni korang beli karipap Uh, seri muka, tepung talam, macam selalu yang korang buat tu, beli donat kalau nak makan donat, donat je satu biji, uh, kalau boleh enakkan lah, pergi bazar ramadhan kalau kita ni, selalunya kalau pergi bazar ramadhan ni, dia Walaupun syaitan telah diikat di bulan puasa tapi telah dididik untuk membeli dengan banyaknya kan. Okey kalau nak senang kau orang kirimlah kat kawan ke kat family ke pergi bazar kan. kirim beli. Ha, uh, Terini nak makan apa hari ni? Donat satu biji. Cukup donat satu biji tu sahaja. Okey. Uh, no more manis Air berbuka puasa tak payah minum air manis Kalau nak minum air manis Boleh minum jus buah ha? Jus apple ke, jus tembikai ke Dan no sugar okay? Jus tembikai no sugar Jus orange no sugar Jangan letak gula okay? Dah sedap dah, dah cukup sedap dah uh, Kalau korang, ha, bagi satu tips lah. Kalau korang nak beli juga air balang Dekat bazar tu, tak ada masalah Cikgu tu Apa pun beli air, dek, air balang Dekat bazar Cara dia macam mana? Okay, korang perasan tak bila kita beli air aa, dekat pasar malam ke, bazar Ramadan ke, dia akan letak, dia akan tambah gula. Korang perasan tak? Aa, cakap kat dia, yang cakap dekat juru jual tu tak perlu tambah gula untuk air korang. Sebab air dalam balang tu dah cukup manis dah. Korang pun dah cukup manis dah. Tak perlu nak minum air manis lagi, okay? Air dalam balang tu sebenarnya dia dah letak gula tapi dia takut uh, bila air cair, uh, air tu akan tawar sebab tu dia akan tambah lagi gula. Bila korang macam minta uh, contohnya air jagung satu, dia akan tambah gula dan dua sendok lagi baru dia cedok air jagung tu. Korang pesan macam ni, okay, nak air jagung satu tak payah tambah gula dah. Korang balik minum nanti waktu buka puasa still manis lagi korang percayalah. Kalau Cik Teh ha beli air macam contoh air jagung ke lakikang ke kan. Okey Cik Teh beli kat bazar. Balik tu walaupun cakap tak payah tambah gula, balik tu still Cik Teh tambah lagi air untuk kurangkan manis itu. Tambah air bukan minum semua. Tambah air kita bahagi separuh, kita tambah air bagi jadi satu cawan. Ha, kalau kita tambah air bagi jadi dua cawan, kita minum dua dua cawan tu sama aja jumlah gula yang kita ambil. Faham tak? Okey tu dari segi jangan ambil manis lah. Okey yang ketiga tukar kudap kudapan malam ataupun moreh. Ah ha, selalunya macam ada makan nasi, ha, moreh makan kuih, ha, moreh makan coklat, kuah biskut biskut raya kan. Ha, tukar tukar. Okey kudap kudapan ni macam snacking lah. Moreh ni snacking lah sebenarnya kan kalau waktu bukan puasa bukan bulan puasa snacking okey snacking tu korang orang tukar kau orang tukar selalu makan kuih ke macam makan kuih-kuih yang lebih-lebih kau orang beli banyak buka puasa makan tak habis tadi tu kau orang makan waktu moreh okey lepas ni tukar okey lepas ni waktu moreh kau orang makan buah-buah ke aa, smoothies ke ataupun hmm, apa lagi eh sedap ke kacang ke kacang ke kacang ni bagus tau sebenarnya dia lemak yang sihat Okey dia lemak yang sihat ke kacang ni. Tapi dengan syarat. Jangan yang letak garam banyak tu. Ataupun kacang yang celup dalam tepung. Lepas tu goreng lah. Tu. Tu bukan dah sihat dah tu. Tu menambahkan kalori dia. Okey kacang yang sihat adalah kacang yang. Tak ada tambahan garam. Korang beli kacang tanah ke. Kacang badam ke. Korang sangat. Kacang badam tak boleh sangai kan. Okey korang bakar. Dalam. Uh, air fryer ke Bakar dalam oven ke Korang makan kacang tu Jangan letak garam Ataupun apa-apa perasa dah Okey uh, Ataupun kacang tanah Korang sangat makan Dalam satu genggam Okey Portion makan kacang uh, Maximum lah Satu genggam Satu genggam satu segenggam Kacang tu korang makan dah cukup Okey Lepas tu makan smoothies ke say, Apa ni salad ke lah. Makan benda-benda macam tu Kalau boleh tak perlu pun sebenarnya makan Tak perlu pun Maksudnya, Kalau dah kalau korang betul-betul makan suku-suku separuh Waktu buka puasa Memang korang dah kenyang Memang dah penuh perut, perut korang dengan sayur Sayur ataupun buah yang korang makan separuh tu Benda tu sangat membantu okay? Separuh portion dalam pinggan kita Sayur ataupun buah tu Sangat membantu untuk Untuk Uh, kita kekal kenyang dengan lebih lama. Okey, tu dari segi kudak-kudak. Okey, yang keempat, okey, yang keempat adalah uh, air air putih. Minum air putih yang mencukupi penting sebenarnya air putih ni untuk membantu kita kekal bertenaga waktu bulan puasa kan esok tu untuk membantu kita kekal bertenaga untuk apa ni tak nak bagi kulit kita kering kan okey cara nak minum 8 gelas air waktu bulan puasa sehari nak cukupkan okey tu cikgu dah akan tulislah Okey, satu gelas Ah masa lepas korang makan kurma ke, ah kurma lagi satu nak pesan. Memang kurma tu bagus, sunnah. Tapi, kalau dah sekali makan, korang makan sampai 8 biji, 10 biji, tu, aduh, tu dah terlebih, akan terlebih gula dalam badan korang. Kurma korang makanlah lah, 3 biji, ah sebiji ke, 3 biji ke, dah mencukupi. Sebab kurma tu dia manis kan. Okay, makan kurma dalam tiga biji ataupun sebiji. Lepas tu minum air masak. Okay, minum air waktu azan tu minum air masak. Penting sangat habiskan satu gelas air masak waktu azan maghrib tu. Sebab apa? Sebab nak membantu perut kita, nak membantu penuhkan uh, perut kita. Bila kita dah masuk air dalam perut kita, okay, perut kita dah terisi dengan air. Okay, dah terisi sedikit dengan air. Taklah kosong membuatkan korang nak makan banyak membuat-buat. Bila korang dah minum satu gelas air, perut korang, korang dah rasa uh, lega sikit. Okay, perut korang dah ada isi. Jadi bila korang makan, korang akan lebih cepat kenyang. Ah, ha, tu tips dia. Okay? Ah ha, satu, lepas saksa maghrib. Lepas tu, ha, lepas azam maghrib tu korang pergi semayang maghrib dulu ke? Okey, lepas tu Aa, yang kedua aa, lepas solat maghrib satu gelas dah dua gelas okey lepas solat maghrib aa, korang makan waktu aa, lepas aja ya lepas aa, sebelum aa, sebelum solat maghrib aa, sebelum okey satu waktu azan okey gelas yang kedua waktu sebelum solat maghrib gelas yang ketiga lepas solat maghrib Gelas yang keempat waktu selepas isyak. Gelas yang kelima waktu moreh. Waktu moreh ataupun sebelum isyak pun korang boleh aa, minum. Gelas yang keenam okay, sebelum tidur. Gelas yang ketujuh bila korang bangun tidur nak makan sahur tu. Yang kelapan waktu selepas sahur. Okay, selepas sahur tu korang nak minum dua gelas air pun tak ada masalah lagi bagus. Aa, waktu sahur sebelum sahur tu korang maka, aa, minum dulu air. Ha, sama juga konsep dia macam yang ha, berbuka tadi Dia membantu perut kita untuk rasa penuh ha, Jadi bila perut kita dah terisi dengan air Taklah kita nak makan terlampau banyak Betul tak? Okay tips yang kelima Okay tips satu rahsia kekal kurus Bulan puasa yang kelima adalah Jangan makan dengan gelojoh Okay ha, Waktu berbuka ke? Waktu berbuka lah paling penting Jangan makan dengan gelojoh ha, Kalau makan dengan gelojoh ni apa? Uh, banyak tau dia punya uh, efek dia dia punya uh, apa ni efek negatif dia kalau makan dengan gelojoh ni perut kau orang pun tak tak sempat nak uh, apa digest sampah hadaman kau orang pun uh, tak apa-apa nak okeylah kalau kau orang makan dengan gelojoh kan okay, sorry Okay, sorry korang korang tiba kan terjatuh pula. Okey, yang kelima. Okay, yang kelima apa tadi? Adalah jangan makan gelojoh. Okay, okay, kalau korang makan akan uh, apa? Kenapa? Ah uh, seperti kata jangan makan gelojoh. Okay, jangan makan gelojoh ni maksud dia um, kalau kita makan secara perlahan-lahan, dia membantu kita untuk cepat kenyang. Uh, untuk cepat kenyang dan cepat uh, hadam apa makanan yang kita makan tu. Okay. Okay kalau kita makan perlahan-lahan Okay apa kebaikan makan perlahan-lahan ni Okay sunnah Selain daripada ikut sunnah juga Makan perlahan-lahan ni sunnah kan Okay Nabi menyarankan kita makan perlahan-lahan Sebab apa? Sebab makanan tu masuk dalam perut kita Masuk perlahan-lahan Jadi dia akan bagi segeneh dekat otak kita Supaya yang kita dah kenyang Okay, kalau korang makan gelojoh masuk perut kita pun tak sempat nak hadam Tak sempat nak hantar ke otak kita pun yang kita ni dah makan banyak Yang kita ni dah kenyang So korang apa ni apa, apa ni gigit apa ni kunyah tu banyak kali sikit Supaya korang rasa puas korang makan tu Okay selain daripada ikut sunnah tu adalah kebaikan makan secara perlahan-lahan Okay tak payah gelojoh tak payah gelojoh korang nak pergi mana kan Nak makan banyak lagi Ha so kalau kita makan secara perlahan-lahan ni, dia membantu kita untuk cepat kenyang dan kita tak makan terlalu banyak. Okey, ha lagi satu, kalau boleh jangan makan hidanglah. Ha jangan makan hidang lagi-lagi yang bujang kan, kau orang jenis beli kan. belilah nasi lauk kau beli cukup-cukup je. Jangan jangan banyak. Kalau kalau makan hidang tu macam Sebenarnya tips juga tau Tips untuk kita nak tak makan Tak tambah kita jangan hidang Kita ambil uh, Masuk dalam pinggan kita Kita makan yang tu je Kalau hidang benda depan mata uh, Mesti kita akan ambil banyak kan okay, tu, okay, so itulah cara ataupun tips dia kita nak makan kita tak nak tambah. Okay, kita ambil banyak tu sahaja banyak tu je kita makan. Nak tambah sayur tak ada masalah. Korang nak makan sayur satu besen pun tak ada masalah. Sebab sayur kalori dia sangat rendah. Okay, dan tak banyak lemak pun kat situ. Okay, tu je lah cik dah rasa untuk kali ni. Okay, lima tips ataupun lima rahsia kekal kurus di bulan puasa. Yang pertama adalah... Keep on suku-suku separuh. Still makan suku-suku separuh. Yang kedua, no more manis-manis. Tak nak lagi manis-manis. Yang ketiga, minum air yang mencukupi. Okay. Yang ketiga, tukar kudapan, -kudapan malam. So, yang ketiga... Tukar kudap kudapan malam ataupun menu moreh. Yang keempat, minum air yang mencukupi. Air putih bukan air manis ya. Yang kelima, jangan makan gelujur. Okey, makan secara perlahan-lahan. Membantu kita untuk cepat kenyang dan kekal kenyang. Okey, so itulah lima tips ataupun lima rahsia kurus di bulan Ramadan. Okey, lagi satu, Extra lah. Enam. Okey, tips yang keenam. Cikgu Tia boleh tak bersenam waktu bulan puasa? Boleh, tak ada masalah. Kalau korang larat, kalau korang mampu, korang boleh bersenam. Apa senaman yang sesuai? Okey, macam Cikgu Tia waktu... Uh, waktu zaman matap dulu kalau Cik Tia puasa, puasa sunat ke kan. Uh, Cik Tia suka jogging. Jogging janganlah jogging pukul lima macam tu kan. Pukul empat tu awal nanti korang dah harga pula kan. Tak tahan pula nak tunggu buka puasa. Cik Tia selalu jogging Ha, lepas asar relax kejap. Aa, pukul 6.30 ke. Pukul 6 suku ke. Pukul 6 ke atas lah. Pukul 6 ke atas sesuai jogging. Lepas tu korang masuk dalam rumah. Korang ha, rest kejap. Mandi-mandi-mandi. Lepas tu tunggu dalam 10, ha, 10 minit, 20 minit. Dah boleh buka puasa. Okay, selain daripada jogging korang boleh juga... Uh, plank, aa, plank tak penat sangat dia menggunakan otot sahaja, bagus juga sebab badan kita dah memang uh, dah memang tak, tak apa ni tak ada makanan jadi bila kita exercise waktu perut kosong tu dia akan menggunakan otot kita, dia akan menggunakan lemak kita ha, dia akan menggunakan lemak jadi lemak akan mudah terbakar betul kan kalau saya silap eh sebab saya bukannya coach, uh, saya bukannya coach uh, apa ni, yang mengajar gym, semua tu saya pun tak berapa nak mahir, tapi setakat yang saya tahu, setakat apa yang saya baca, uh, betul kan kalau saya silap, ok, lepas tu exercise lain daripada plank. korang boleh search je dekat youtube, uh, dekat dekat FB page, cikgu teha cik pernah share, FB page dengan uh, IG, juga teha pernah share juga apa tu exercise plan, ok yang macam kita duduk, kita tahan tangan. tu kan kita meniarak. Macam kita meniarak tapi kita tahan siku tu. tu adalah plank. Okay, lunges korang boleh buat. Korang cari plank. Kita akan tulis lah. Plank, lunges, exercise macam tu korang buat. Lepas tu nak jumping rope uh, jumping rope pun boleh. Uh, nak guna tali tu kan. Uh, lompat pakai tali tu pun boleh. Uh, ikut kemampuan korang. Tapi jangan terlampau awal sangat. Ha, kira je pukul 6 ke atas lah. Okay, korang rest kejap. Ha, dalam setengah jam ke satu jam korang exercise. Lepas tu korang rest. Ha, kalau zumba ni rasanya macam kurang sesuai kot. ada ha, dia lebih sesuai kepada senaman otot lah. Macam plank, jumping rope. tu sesuai lah. Jogging pun okey lah. Okay, itu saja setakat ini. Kalau korang nak tahu apa-apa lagi tips ke. Ha, ciptaan cip anda dapat dah beberapa... Uh, request untuk kita buat video cara tingkatkan metabolisme kan ada orang minta okay, insyaAllah kita akan buat video tu cara tingkatkan metabolisme cara diet untuk ibu mengandung GDM kan okay, nanti kita akan uh, buatlah video mengenai diet-diet tu semua okay? Okay, so itu saja setakat hari ini. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe dan follow. Jangan lupa subscribe YouTube channel TV Sihat Cikgu Teha. Dan follow Cikgu Teha punya IG dan uh, Facebook page. Okay, untuk uh, supaya korang tak terlepas untuk video-video ataupun info diet daripada Cikgu Teha. Okay. Bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Alright, kalau hampa nak dapatkan banyak lagi tips kurus dan juga menu-menu diet yang sedap, hampa jangan lupa follow FB page dan juga IG menu diet Cikgu TH dan jangan lupa subscribe YouTube channel TV Sehat Cikgu TH serta tekan butang loceng. Bye. Assalamualaikum.